Salam sejahtera. Terima kasih kerana terus setia bersama kami. Prestasi menakjubkan yang ditunjukkan oleh bintang muda Harimau Malaya dan Johor Darul Takzim JDT Arif Aiman Hanafi menyaksikan nilainya ikut melonjak dan kekal sebagai pemain tempatan termahal dalam saingan Liga Malaysia musim ini. Menerusi kemas kini terbaru daripada laman sesawang transfermarket.com, nilai pasaran pemain berusia 21 tahun itu kini mencecah 2.3 juta ringgit. Ini menyaksikan peningkatan kira-kira RM300,000 selepas kemas kini kali terakhir yang dilakukan laman itu pada Oktober 2022 menyaksikan nilai pasaran pemain kebangsaan itu adalah bernilai RM2 juta ringgit. Secara keseluruhan, pola nilai pasaran pemain itu menunjukkan peningkatan yang sihat menyaksikan nilainya meningkat sekitar 3 kali ganda hanya dalam tempoh 2 tahun. Bermula pada 2021, Arif Aiman diletakkan nilai sebanyak RM638,000 sebelum meningkat kepada RM766,000 pada kemas kini di penghujung 2021. Nilai pasaran pemain itu terus meningkat kepada RM1.5 juta pada pertengahan 2022 sebelum menokok kepada RM2 juta pada Oktober 2022. Kemas kini itu menyaksikan Arif Aiman Hanafi terus memegang status pemain tempatan termahal meninggalkan pemain lain seperti Matthew Davis dengan nilai RM2 juta ringgit, Faisal Halim RM1.9 juta ringgit, Corbin Ong RM1.8 juta ringgit dan Afiq Fazail RM1.6 juta ringgit. Seperti yang kita tahu, Arif Aiman terus mencipta sensasi apabila meledak hat-trick untuk membantu pasukannya Johor Darul Takzim membenam Selangor FC 4-0 pada aksi separuh akhir Piala FA 2023 Isnin lepas. Pemain itu meneruskan rentaknya selepas berjaya meledak 5 gol bersama skuad kebangsaan Harimau Malaya termasuk 4 gol ketika membantu skuad Harimau Malaya membelasah pasukan Papua New Guinea 10-0 di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin minggu lepas.